Okay, we're back. Sangkut mana ni? Hello, sorry tadi ada problem terputus. Eccentric loading. Okay. Okay, tunggu semua orang masuk dulu. Yang C-Max tu okay, so we start terus. Resultant equals to bending stress. Okay. Okay, so okay. So kita sambung sini tadi sikit. Kat sini kalau kita apply eccentric loading sini, dia akan buckle macam ni kan. So kat sini dia akan maximum compression, tapi kat sini dia akan ada tension. Di sini ada tension. So kat sini kita panggil minimum, ini maximum. Okay, so dia akan ada cakap sini max dengan minimum. Direct stress plus the bending stress, direct stress minus the bending stress. Minus sebab tension lah. Okay, to avoid the failure of columns due to eccentric loading, there should be no tension in the section. Okay, so aku tak nak ambil example ni, aku nak ambil example past year. So kat past year ni dia ada bagi, dia past year 2020 So this is the E allowable. E allowable, AL tu allowable, dengan Y. Okay, so we need to find the moment of inertia. This one skip je. Yang penting I dengan X ni, sebab for an I-beam is gonna be quite different lah, significantly different. So this one is 4 times bigger I. This one smaller I. Okay, and this is the radius of gyration. Okay, radius of gyration ni only applies on the x axis. Why? Because the eccentricity is only on the x axis. Okay, kena hafal. Nasib aku confused macam mana nak identify the value of K, boleh tak explain a bit? The value of K needs to be memorized. Okay, so okay, dia macam ni lah. Kat sini dia bend sebab dia kat hujung ni dia free to rotate. So when it is free to rotate, it is like, okay, korang imagine bridge.
bridge, dia boleh deflect without any restriction. Okay. But if it's fixed on one end, macam cuba kalau kita fix one end of a beam, so dia akan bengkok lain tau. Dia punya deflection tu, dia akan bengkok macam ni sikit. So max deflection dia bukan kat tengah, max deflection dia somewhere over here. So daripada situ, max deflection dia kat ujung ni lah kan. Okay, this applies here, pin and fixed end. Imagine this is a beam with one fixed end dengan one pin. So imagine a beam yang hujung dia free end je. So dia bengkok macam tu. So dia punya bengkok dia akan jadi macam tu sikit. Kalau yang ni, dia akan bengkok macam ni sikit. Macam tu. Apa aku buat ni? What am I doing? Macam tu lah. Just imagine these are like horizontal beams. Macam tu lah. So usually the one with the fixed end would restrict rotation. Macam tu lah. So the more rotation, K equals to 1. Macam tu lah. So this one restricts rotation at both ends. This one fixed rotation, this one more fixed rotation. So this is gonna be smaller. So the more fixed rotation, the smaller the effective line is. Macam tu lah. Okay, I hope that helps. Untuk pasir tu boleh tak explain part cari IXX dengan IYY kalau soalan tak bagi, tak guna table? Soalan ni bagi tapi kalau macam ni kena cari sendiri. Tapi kalau dia bagi macam tu, apa yang W ni macam ni, I dia mana I dia, IY. Usually dia bagi IY. Kenapa dia bagi IY? Ni dalam lecture notes sebenarnya. Tak ingat. Tapi aku yakin lah dia akan bagi. Okay, kita tulis tu. Dia bagi sebenarnya kalau dia tak. Okay, sekejap kita tulis ni, IYY and IXX should be given kalau dia yang W600 times the 25A semua tu. Tapi not given kalau dia bagi bongkar dimensions. Kalau dia bagi dimensions, kena cari sendiri. Not given if dimensions available. Kalau tak, jumpa kat exam, datang meja aku, buat sesama. Tapi selalunya kalau yang ni dibagi lah, IXX dengan IY. Tapi kalau yang dia bagi dimension ni, specifically dimension ni, kena cari sendiri. Macam tu lah. So tak risau. Okay, kita yakin, jangan risau. Yakin Memang dia akan bagi. Kalau tak, kita cari guna dimension. So okay, sambung tadi. So IX, okay, radius of direction IX action, RX dengan IY. Tak boleh RX dengan IX. Tak boleh RX dengan IY. RY tak payah cari sebab there is no eccentricity in the Y direction. Faham tak? Okay. Kalau dia ni kan dia cerita dekat sini, eccentricity dia kat sini. Kita assume yang dia punya applied load tu kat sini. Tapi kalau dia dekat, contohnya dekat sini kan, dia bagi eccentricity load tu. So korang kena cari radius of direction of Y. Tapi sebabkan dia vertical, korang tak perlu cari RY, kena cari RX.
Okay, harap faham lah. Tahu pening tapi tak apa. Okay. So effective length is 1 because both of this is macam kita assume ni macam beam lah, beam. Tapi dikata sini apa? Shaft strut. Sama je sebenarnya. Tapi sebenarnya beam dia punya applied load vertically tau. Tapi kalau benda ni dia axial loading. That's the difference between buckling and beam deflection. Kita tulis ni, tulis. Difference beam deflection is usually beam tu dengan applied load tu vertically. Tapi kalau buckling, dia punya applied load is the axial compression ataupun axial tension, tapi usually compression. Okay, that's the difference between beam deflection and buckling. So ni nampak macam beam tapi dia panggil dia strut. Macam tu lah. Okay, so lepas cari Rx ni dapatlah ni kan. And then kena cari 1 sebab both ends is pin. That's what we assume lah. So find the buckling about XX axis. For this, you guys actually kena cari dua-dua, not just X axis, kena cari juga untuk Y axis. X axis ni korang kena cari eccentric loading, Y axis ni kena cari centric loading. Sebab kita assume yang for the X axis dia kan eccentric, tapi kalau sini about Y, it is actually at the centroid. If we about Y, okay. Loading about Y is centric, tapi loading about XX is eccentric. Okay, if you understand lah. Faham tak? IBH kuasa 3 betul kalau tak silap, kalau nak cari S. Okay. Betul tu, betul. Ni. Ni. Betul tu Adam. Thank you Adam. Okay, ni penting. Loading about YY is centric, loading about XX is eccentric. Sebab apa? Sebab the final PCR akan berbeza. Korang akan tengok lah. So this is the eccentric loading. Eccentric loading kena guna secant formula. Dia akan bagi secant formula. So jangan risau, dia akan bagi secant formula. So secant formula ni kena letak E, kena letak C, kena letak LE. Dah cari dah. C kita 0.05. Why is it 0.05? This is the maximum radius dia. 0.1 bagi 2. This is also equals to the radius. Rx dia dah jumpa tadi. Rx dah jumpa. E is 0.1 because over here 0.15 minus 0.15 minus 0.05 equal to 0.1. That is how you find E. Okay, harap faham tak? Okay, macam ni. Okay. Ni salah. Max compression equals to D over 2, which is also equals to radius dia. Okay. So darab masukkan dalam equation ni. So guna calculator je. Okay, kau akan dapat jawapan ni. Okay, cuba korang masukkan dalam calculator. Dapat tak? Aku dapat. Korang dapat. Cepat.
tekan calculator. Sekejap, kita buat demo. Mana calculator aku? C tu boleh tak extend balik? Tak nasi. Boleh. C ni, okay, kalau kita ada beam, kalau kita ada column, and then column tu kita ada cross sectional area kan. Kita ada kita kata ni A, kita kata ni B, and then ni centroid dia, betul tak? Centroid dia. Tapi kalau eccentric loading, okay, ni panjang sikit lah saja. Ni A, ni B. Eccentric loading katakan kat sini kan, B. So the distance between the centroid, ni centroid, the distance between centroid dengan P ni, nama dia E. Okay, the distance between centroid dengan radius paling maksimum dalam direction of that loading is called C. Ni E, ni C. Okay, dalam direction tu saja. Maximum compression in the macam ni, in the eccentric direction. Okay, kalau contoh kita copy balik ni, copy paste, B, and then ni, okay, ni centroid dia, and then applied load kat sini. So dia punya C ni arah ke atas lah. Ni E dia. Ni E, ni C. Faham tak? Okay. Bashir faham tak? Okay, kalau faham kita teruskan. Okay, so dari sini, okay, dapat kira-kira dapat PCR dia dapat 154 kN. Okay, tapi kalau centric loading, kita kira guna IY. Ni make sure guna IY. Ini make sure guna, mana dia? Oh, tak ada. Tak apalah. Ni make sure guna IX. Ni make sure guna IY. So kita akan dapat PCR ni lagi rendah. So conclusion, PCR lagi rendah dari PCX. So that's the maximum eccentric load is 835 kN before it buckles about YY axis. Ni penting. So benda tu takkan buckle macam dia takkan buckle macam ni lah. Dia akan buckle sengit. Dia akan buckle macam, kalau ni nampak dari depan tu kan. Kejap, ni load tu. Dia takkan buckle macam ni. It will not buckle like this. It will buckle like macam ni. Sengit. Dia akan buckle macam tu. Ni loading. Kalau faham tak? Faham tak? Ni about, okay, ni about X. Ni about YY. Okay, korang faham tak sebenarnya apa maksud about X dengan about YY ni? Dia ni, okay, bayangkan ada ni. So kita
linekan Y axis dengan Y axis. So apa yang berpusing kat situ nama dia about YY. Kalau kita lukis garisan daripada X ke X, apa yang pusing ke atas ke bawah, nama dia about XX. Macam tu lah. Dia confusing, tapi itulah. Kau faham tak jawapan dia? Okay, faham kan? Okay, so ni conclusion dia. The maximum eccentric load is this one before it buckles about YY axis. Macam tu. Okay, tu eccentric loading. Kita masuk energy method. Ni yang nak sentuh ni, Castigliano's theorem. Okay, so energy method menyatakan energy external equals to the energy internal. External ni is the tension, compression and moment. Internal ni is the elastic strain energy. Ada dua, normal stress dengan shear stress. Ada axial loading, bending moment, transverse shear dengan torsion. Semua ni belajar, tapi yang spot masuk is the thrust, which is under the transverse, under here, under bending moment. Okay, so from the equations we can increase the elastic strain energy by elastic modulus, cross sectional area dengan length. Okay, ni korang boleh baca je. Fokuskan nak berbeza ke formula untuk vertical versus horizontal displacement? Tak ada. Contohnya kan, dia minta, okay, aku faham apa maksud kawan. Contohnya dia bagi thrust kan. Okay, ni displacement Y, this is displacement X. Okay, so how to find displacement in Y direction and how to find displacement at X direction. So korang just jadikan dia PY dengan PZ, tapi korang jadikan dia equation yang apa, jadikan dia PY dengan PZ, PX lah. Sebab Castigliano's ni dia to find, Castigliano's ni is like delta U over delta P equals to the deflection. So delta U ni is the energy, delta P ni is the load, Y ni is the deflection at the loading. Okay, maksudnya how much energy over the loading will the derivative of the energy over the loading will produce how much deflection at the loading. Okay, maksudnya if we have P, how much deflection, derivative ni akan bagi kita deflection dekat sini. Tapi that only applies at the loading, at the location of the loading. Macam mana nak explain? Macam tu lah. So contohnya, contoh kalau dia bagi loading kat sini, contohnya kalau dia bagi loading kat sini 10 kN, and then A, B, C, find displacement at B. So sebabkan dia Castigliano's, dia suruh kita Castigliano's menyatakan bahawa delta U over delta P equals to Y. Bila Y tu bila load tu, dia akan hasilkan Y. How much loading it needs to deflect it. Macam tu lah. So kat sini kan tak B, contohnya dia suruh cari kat B. So kita introduce P dekat B ni sebab kita nak cari deflection dekat B tu.
Kalau disuruh cari deflection kat A, kita gantikan 10 kN dengan A macam tu. Kalau disuruh cari dekat B, kita letak macam tu. Faham tak? So PY untuk vertical, PS untuk horizontal displacement. Macam tu betul? Betul. Color putih. Okay. So sekejap kita explain. So apa beza Castigliano's theorem dengan contoh virtual work energy method. Kalau work energy method, single external force, more than one involve unknown displacement, indeterminate. Kalau guna Castigliano's theorem, boleh guna more than one external force dengan statically determinate. Okay. So Castigliano's theorem boleh guna untuk truss and boleh guna untuk beam. Beam ni boleh bagi P dengan beam ni boleh bagi M. Determine all internal forces in all members. So determine the displacement at joint. Strain energy due to shear is neglected. Okay. So this is the conservation of energy. Slowly increasing load without plastically deforming. Okay. So this is Castigliano's theorem states that the partial derivative of the strain energy with respect to external load is the deflection of the structure in the direction of the load. Maksudnya, kalau ada load, deflection dekat load tu is delta. So kita kena jadikan dia U over P. Tapi only at the load. Tak boleh cari kat tempat lain sebab load tak ada kat situ. That is Castigliano's theorem. Kalau load kat tempat lain, contohnya ni P, tapi kita nak cari displacement dekat B, tak boleh lah. Sebab Castigliano's theorem dia hanya apply untuk location kat mana load tu ada. So kalau kita nak cari displacement dekat B, kita kena apply dummy load dekat B. So Q macam tu. That's the difference between Castigliano's dengan Macaulay's. Aku cari kat tadi tu macam mana tadi? Kalau Macaulay's ni dia singularity function, kau tinggal plug in X je. Tapi untuk Castigliano's ni dia beza sikit. The deflection on the load. So dekat mana load tu ada, kat situ deflection dia. Kalau nak deflection dekat tempat lain, kau kena apply load. So okay, this is the Castigliano's rule. First is to apply the dummy load. The load must be non-numerical. And then ini tak penting kot. Ini aku just salin je daripada internet. Ini nanti aku explain lah. Tak ada dalam buku tu. Okay. Kita teruskan ni. The partial derivative of the strain energy with respect to external moment is the slope. Maksudnya delta U over delta M akan bagi theta ataupun dy dx tu lah. Yang tu. Okay. Ini dia akan bagi y ataupun displacement macam tu lah. Okay, so tu beza dia. Okay, so ni step by step. Okay, ada soalan tak? Tak ada soalan ya? Okay. So first draw free body diagrams. Ini panjang ke? Kita explain guna pasir. Okay, pasir ni panjang. Okay. So kita ada free body diagram. Okay, kita ada dua applied load. Satu dekat D, satu kat E. Dia suruh cari displacement dekat D. Evaluate the horizontal displacement of joint D. Horizontal, so in X direction. PX. So dia tak nak cari PY. So kita nak cari PX saja. PY tak cari. So macam aku cakap, Castigliano's ni dia apply untuk find displacement at load, at the location of the load. So kalau disuruh cari find displacement at sini, katakan find displacement dekat, kita panggil ni M.
find displacement M. So kita kena apply satu dummy nama dia Q, something like that lah. So yang ni kita sudah cari kat D. So D ni 4 ni kita cancelkan, kita ganti dengan P. So itulah macam mana nak guna Castigliano's theorem. Okay, so kita masukkan dia dulu. So kita assume P ni kat atas ni D, sebab kita nak cari displacement dekat D ni. So itulah principle dia sebenarnya. Okay, so darab AE ni cari DC, AC, CB, EC. So cari ni dulu, draw free body diagram, find all the dimensions, apply all forces acting. So kita letak free body diagram ni, AX, AY, BX, BY. Okay, so first kita assume dia satu rigid body, equilibrium apa nama dia, equilibrium equation, MA equals 0, Fx equals 0, Fy equals 0. So kau akan dapat the first simultaneous equation. Kita panggil dia By equals to Ay, Bx tambah Ax dapat P tambah 2P. Okay, selalunya orang buat ni lepas method of joints, tapi aku buat sebelum method of joints. Okay, kita side notes tu, buat sebelum method of joints. Sebab penting untuk dapatkan AX tambah BX dengan AY equals to BY. Okay, sekejap. Okay, so kita ada. Okay. And then baru korang buat methods of join ni. Method of join ni dia agak leceh lah. So kita go through satu-satu. Fx equal to 0. Ni contohnya, ni kita buat kat D dulu. P ke bawah, ke atas. Kita assume, okay, kalau kita ada segitiga, lepas tu kita ada force acting here, sini akan jadi compression. Sini akan jadi tension. Okay, warna merah. So tension dia macam mana? Macam tu Compression dia macam macam tu. So usually memang macam ni lah kalau untuk thrust. So korang ingat lah, kalau ditolak, sini compress, sini tension. Sebab kalau korang tolak something, dia akan tertekan kat sini dengan dia akan terangkat kat sini. Macam tu lah. Okay, so okay, P minus CD sin theta. Ada tips tak untuk pilih first joint untuk dikira? First joint untuk dikira adalah tempat yang kau nak cari P tu. Okay, kita bagi tips. Tip pertama, pilih join first dekat location P. Okay, korang cari join last kali, paling last, yang paling banyak member. Okay. So aku buat join sini last, sebab dia ada 1, 2, 3, 4. And then join pertama guna yang P ni. Okay, sebab dari situ kau akan dapat suatu equation ni. Dari situ kau akan dapat simultaneous equation yang pertama. Tapi kat sini dah boleh solve terus lah. So sebab P ni dia main peranan untuk members dia. Kalau kau tak tahu P tu berapa, kat tempat lain pun kau tak boleh nak cari P dia. Okay, so ni join D, ni join E. Join E ni applied load kedua. Dia kan ada dua, satu kat sini, satu kat sini. So strategi dia, first pilih ni, second pilih ni. So ni 3, ni 4, ni 5.
Ni last kali. Ni first. Ni first sebab dia P. Ni second sebab dia ada applied load. And then korang tak kisahlah nak cari reaction ni bila. Tapi mana-mana satu pun, mana-mana dulu pun okey juga. Tapi sebab dia ada RA dengan dia ada AY dengan AX. Ni ada BY dengan BX. Sebabkan kita dah buat ni yang ni penting. Sebab kita dah buat assume rigid body tadi tu, dapat ni. So senang nak cari joint at A and joint at B. Macam tu lah. So ni lah aku punya strategi. First, second, third, fourth, ni last. Okay. Ni E, ni A, ni B, ni C. Okay, so ni C. Okay. So ni E, 2 kN equals to FC. FEC equal to 2 kN, FEA equal to 2P. FEA 2P, FEC 2 kN. FDE lah. FDE equals to FEA. Dah dapat lah sini 2P 2P. Ni join A pula, AY, AX. Sebab kita dah tahu AX ni, korang boleh baca lah, baca dia punya derivation dia. AX equals to FAC sin theta, AX equals to AFC sin theta, AX equals to 2. FAC, dia ada kat sini. FAC equals to 2. FAC cos theta equals to 2. Ni 2P AY. AY kita ada cakap kat sini, AY equals to 2 plus 2P. AY equals 2 plus 2P. Negative AY equals to negative 2 minus 2P. So dapat sini 2P cancel out. 2P cancel out. So dapat FAC cos minus 2. 2 ni bawa pergi sana, dapat ni. So kau akan dapat sini. So dapat terus value FAC dengan AX. Okay, ni B. B 0 equals to FCB sin theta minus BX. BX equals to, kita dah cakap sini, BX plus AX equals to P plus 2. Kita tahu yang AX tadi equals to 1. 1 bawa pergi sini, so P plus 1. So AX equals to 1. So bawa pergi sana, BX plus equals to 2 plus 1. Okay. So FCB equals to P plus 1 over sin theta. FCB kat sini equals to BY. BY 2 plus 2P. Kat sini sin theta. Ni bawa pergi sini, ni bawa pergi sini. So kau akan dapat FCB terus. Okay, joint C. Joint C ni last sekali sebab dia ada banyak. Ada 1, 2, 3, 4. Okay, sini FEC ni sin theta cos theta. FCB equals to FCD plus FAC. Apa aku tulis ni? Sekejap. FEC berapa tadi? FEC 2 kN. FCD, oh ni semua dah jumpa dah sebenarnya. FCD ni, okay, kita tulis lah. FEC 2 kN. FCD sin theta
2.2361. FAC atas ni, FCB pun dah jumpa. Yang situ. So just masukkan je lah. So kau akan dapat ni, FCB equals to FCD plus FAC. Mana FCD? Ni FCD. Okay, betul tak? FCB. FCD berapa? FCD 2.2361. FAC 2.2361. Mana ada P? Oh, FCD ada P. FCD ada P. Sama dari sini. Okay. Itulah aku punya algebra untuk dia kena kuat algebra lah benda ni. Kau harap kalau oi, kalau tak faham tak apa. Slow, telan slow guys. Tak apa. Okay. Kita teruskan dengan table. Kita ada DE, EA, FEC, CD, CB, AC. So ni satu tension. Aku tulis tension compression sebab aku nak bagi dia betul-betul negatif dengan positif. Kadang-kadang kita lupa. So ni tip aku lah. Tip kedua. Tip 2. Label sama ada dia compression ataupun dia tension. Boleh tak? Okay. Sini. So kau boleh tahu tu dah dia negatif ke tak. Okay. Macam tu je, senang je. So ni N. Berapa kita banyak dapat tadi? Load. Internal load dia. Okay. And then ini partial derivative. Partial derivative over P. Dapat 2 negatif ni. Sebab dia P. Okay. If P equals to 4, kita masukkan dalam ni. P equals to 4. Masuk. Dapat ni. Okay. Ni apa? Pasal P equals to 4. Still sama. Okay. L ni dah jumpa tadi. Yang atas tadi ni. Ini darab N, darab ni. So yang penting darab mana ni? Ni darab L darab 8 times 3 6 darab ni. Okay. Ni darab ni dapat ni. 1 2 3. Okay, lepas tu kita sumkan dia, dapat ni. And then dah sum, baru bahagi dengan AE sebab dia constant. Kenapa kita bagi last sebab dia constant. Okay, dapatlah jawapan dia. Inilah dia sebab dia banyak members, banyak joint kau kena buat. So korang punya algebra kena strong lah. Sebab kau ada, okay, kita ada berapa unknown 1 2 3 4 5 6. Kita ada 6 F. Kita ada FDEE, FEA, FEC, FCD, FCB dengan FAC. So yeah, kena jangan tersilap lah.
FCD FDE. Lepas tu tip lagi ya. Tip lagi. Okay, tip ketiga. Selalunya kalau external force dia macam ni, make sure equilibrium, make sure joints in equilibrium. Maksudnya kalau force tu ke atas, kena ada yang ke bawah, kena ada yang ke tepi. So dia complete satu cycle. Complete satu cycle kan? Satu, dua, betul lah, complete satu cycle. Kalau dia petak, kalau dia ada ni, kalau 3 members, mana pergi 1/2P kat formula asal? Formula asal mana? Formula asal yang mana tu? 1/2P mana? Cuba formula of conservation of energy. Formula of conservation of energy. Sekejap, mana? Oh ni Oh ni. Dia dah factorize. Kalau kau perhati kat sini, aku tak tulis 2. 2 aku gimana? Sebab 1/2 delta P equals to 1/2 delta P equals to summation of n over delta P L over 2AE. So 2 ni tak payahlah, cancel out. Tada, cancel out. So senang hidup, tak payah hafal. Okay, boleh tak? Boleh kan? Okay. Apa lagi? Ni 3 members. Kalau ada 4 members, kena jadi kotak. Tak kisahlah kotak tu macam tu ke, kotak tu macam ni ke, kotak tu macam ni ke, asalkan dia lengkap lah. Dia lengkap. Macam ni. Ni kita try lukis lah. 1, 2, 3. Okay, betul. Ni 1, 2, 3. Okay, betul. Ini 1, 2, 3, 4. Okay, betul. Ni dalam equilibrium. Ini 1, 2. Ni ke atas balik. 1. Kita bawahkan ni lagi. 2, 3. Lengkap. Ini macam mana ni? 1, 2, 3, 4. Jadi macam tu. Boleh tak? Sebab ada certain magnitude dia panjang sikit, ada certain magnitude dia kecil sikit. AY equals to 2 plus 2P. FEA mana ni? FEA apa 2P. Okay, kenapa? Okay, korang tanya kenapa ni panjang ni pendek Sebab ni AY, ni
EA. Kat sini EA equals to 2P, AY 2 plus 2P. So AY lagi panjang dari EA. Gitu. Okay, itu sajalah. Okay, ada lagi soalan ke? Decide direction of all internal forces by using reaction forces as hints. Determine all forces. Prove the equations are coherent and logical. Generate table. Okay. Solve for delta P. Okay. Solve after some constant. Okay. Okay, so sekarang ni kan tadi kita dah solve for reaction forces by assuming rigid body equilibrium. Decide direction, kita dah decide direction dia kat sini. Ada yang ke bawah, ada yang ke atas. Determine all force members of joints. Utilize static equilibrium. Prove that all equations are coherent and logical. Ni that's why aku buat ni. FCB equals to FCD plus FEC. Ni FCB ni sama dengan FCB sini. So dia make sense lah. Generate table. Members, tension, compression, load, derivative, plug in the value, ini length dia, ini find the sum, then dapatlah displacement. Macam tu. Okay. Second formula. Ada lagi ke soalan? Okay, dah habis. Okay, dah habis. Kita tutup dulu. Tu je kot. Okay, apa-apa tanya je. Itu saja dari saya. Terima kasih. Thank you guys. In the story.